Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat kembali ke channel MrCikgu. Okey, untuk hari ini saya akan buat aksesori untuk budak perempuan ataupun wanita menggunakan double ribbon yang saya pernah buat dulu. Okey, kalau nak tahu macam mana nak buat double ribbon ni, boleh lihat video yang sebelum ni. Ada single ribbon, ada double ribbon. Okey, ini bahan-bahan yang saya perlukan. Okey, saya pakai ini yang pertama, senang saja. Okey, ambil double ribbon yang kita buat sebelum ni. Yang ni. Okey, saya akan gunakan glue gun. Okey. Letakkan gam di atas ini. Tak banyak-banyak pun tak apa. Pastikan jangan meleleh di kawasan sikat. Okey. Di bahagian belakang macam ni, kita terus lekatkan. Okey, ini sikat yang macam ni. Siap. Satu. Okey, boleh betulkan. Okey, kalau nak kembangkan ribbon ni, bolehlah letak gam di belakang ni. Kita buka sikit. Okey. So, siap satu. Seterusnya, sepit ni, ringgit 9 saja. Saya beli di Maidin. Okey, buka sepit ni. Okey. Ambil satu ribbon, double ribbon. Okey, di bahagian yang atas ni. Bahagian ini letakkan gam. Ambil double ribbon ni, pusing di belakang, lekat di bahagian tengah-tengah supaya dia stabil. Tekan supaya semua bahagian ribbon tu melekat di sepit rambut ni. Okey, kita biar kering dulu. Seterusnya, cekak rambut. Okey, ini saya akan lilit menggunakan ribbon dahulu. Okey, ikut kreativiti tuan-tuan dan puan-puan untuk membuat. Boleh ribbon yang berwarna-warni atau bling-bling pun tak ada masalah. Okey, letakkan gam. Okey, kita buat macam ni dulu Kita mulakan bahagian macam ni. Tarik benang macam tu, gunting. Okey. Tak macam ni. Pastikan rapat di antara ribbon.
tarik kuat-kuat supaya nampak tegang. Bolehlah pakai untuk raya walaupun musim PKP, pakai dalam rumah saja ya. Tak dibenarkan kutip duit raya. Kita matikan di bahagian ni, bahagian belakang. Okey, kelebihan ni, jadi kalau nak gunting pun boleh. Okey. Bermula di bahagian dalam, kita letak ribbon ni untuk tutup hujung tu. Okey, dia sama macam tu. Matikan dia macam ni. Okey. Kita letak gam banyak sikit di bahagian ni. Kita lilit. Okay. Sebelum gunting, kita gam dulu untuk matikan dia. Okay. Lebihlah pula. Okay. Pun kita lilit je sekali lagi. Tak masalah. Teballah sikit. Gunting. Kita biar dulu, nanti kita gunting. Ni. Bahagian ni pula. Kalau tampak tak kemas macam ni, masukkan gam. So, tekan, tarik. Lebihan gam dia buang. Ini pun bermula di bahagian dalam. Bahagian ni letak juga gam. Ikutlah nak tak bahagian mana.
tarik kuat-kuat. Okey, bahagian dalam ni macam tadi juga. Letak gam. Balik kuat-kuat. Potong. Okey. Macam inilah rupanya. Okey, lebihan yang tadi tu kita gunting. Okey, ni pun kita gunting. Okey. Macam ni lebih kurang. Okey, ambil double ribbon tu, pelekatlah di mana-mana nak pelekat, di sini ke ataupun di sini. Saya akan lekatkan di sini. Okey, letak banyak-banyak supaya dia tak tercabut. Kalau tak sengit pun boleh, tak masalah. Okey, siap. 3 jenis, ini dah kering tadi.